Kedudukan terkini AFC Club Competitions Ranking yang dikeluarkan oleh 40 Rankings meletakkan Malaysia di tangga ke-8 di Asia Timur, sekaligus memastikan satu slot terus ke peringkat kumpulan Liga Juara-Juara AFC dan dua penyertaan terus ke peringkat kumpulan Piala AFC. Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim, JDT, menyumbang 95% mata Malaysia dengan menyumbang 8 daripada 8.45 mata yang diperoleh. Perak menyumbang 0.45 mata pada 2019. Kedudukan AFC Club Competitions Ranking ditentukan dalam tempoh 4 tahun. Kemenangan JDT dalam saingan ACL pada 2019 dan 2021 telah membantu memastikan pertandingan peringkat benua untuk kelab-kelab Malaysia sehingga musim 2023. Sebelum JDT mengeksploitasi pentas Asia, Malaysia hanya menerima satu slot playoff ACL, satu kemasukan terus ke peringkat kumpulan Piala AFC dan satu slot playoff Piala AFC. Terdahulu, juara Liga Super Malaysia ini bakal berhadapan laluan berliku di saingan peringkat kumpulan pertandingan AFC Champions League 2022, apabila diundi di dalam kumpulan I bersama-sama juara J-League, Kawasaki Frontal. Turut berada di dalam kumpulan yang sama ialah kelab Liga Super China, Guangzhou FC. Kelab China itu mengakhiri saingan di kedudukan ketiga pada musim lalu, manakala sebuah lagi pasukan yang akan berada di dalam kumpulan I akan ditentukan melalui perlawanan playoff yang akan melibatkan Ulsan Hyundai selaku naib juara K-League dan Port FC yang menduduki tempat ketiga Thai League pada musim lalu. Sekian laporan daripada Stay Onside, nantikan berita berikutnya selepas ini. Jangan lupa untuk like video ini, subscribe channel YouTube Stay Onside dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi terbaru daripada Stay Onside.